can help me, please? May magiging Susana dito lang. Come on, nani. Okay, my dear. Mami, nyanyikan lagu Twinkle Twinkle Star nak. Jadi okey ke? Okey, Mami. I like it. I'm ready now. 1, 2, 3. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Up above the world so high. Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. I love you. I love you, Mommy. Now I'm sleepy. Good night. Good night, sayang. I love you too. Mwah. Night-night. Lara, awak ada nampak tak baju saya yang saya beli dekat bandung hari tu? Yang mana ya? Dress pink flower-flower tu ke? Betul tu. Saya tak ingat lah letak mana. Kok-kok lah awak ada nampak ke? Oh, saya ada tolong basuhkan tadi. Petang nanti dah kering, saya bagi dekat Mia balik, okey? Oh, really? Yeah, thanks Lara. Untung saya dapat cousin macam awak. Yeah, kita kan cousin. Hai Aunty, hari ni Aunty Sarah nak cuci gigi ke? Tak, Doktor Ana. Aunty sakit gigi belakang, berdenyut-denyut rasa. Susah nak tidur tau. Cuba Ana tolong tengokkan. Oh, gitu. Kalau macam tu, mari saya cekkan gigi Aunty, okey? Aunty, gigi bongsu Aunty ni dah lengkap lah. Jadi, saya bagi injection untuk Aunty. Boleh? Aunty tak naklah risau sebab injection ni hanya untuk hilangkan rasa sakit tu je. Tak ada apa-apa masalah pun. Oh, betul ke Ana? Kalau macam tu tak apalah, tak kisah. Janji Aunty dah tak sakit gigi dah. Seksa tau. Jangan risau. Sikit je. Lepas tu hilanglah kebas-kebas semua. Okey, Aunty. Oh, thank you, Ana. Welcome, Aunty. Cantiklah gigi Aunty lepas ni. Mimi, hari ni awak nak makan apa ya? Oh, hari ni saya nak makan fish. Saya nak makan fish ni seorang je. Saya tak nak share. Tak apalah, saya makan burger je. Lagipun saya tak nak dah makan fish. Saya rasa macam allergic lah. Oh, betul ke Mona? Kalau awak allergic, baik awak pergi jumpa doktor. Sebab kita tak tahu yang awak tu allergic ikan apa. Suruh rugilah kalau awak tak boleh makan ikan. Itulah, tapi saya takut nak jumpa doktor lah. Awak temankan saya boleh tak petang ni? Okey, boleh. Petang nanti kita pergi sama-sama, okey? Okey, Mimi. Thank you. Sama-sama, Mona.